apa khabar? IBF yang lalu. Tuan Fazrul daripada Kuala Terengganu. Baru cuba apa nama tu TikTok Discover. So kita dah nak minta tolong apa feedback dah pakai kita dah test drive tadi. Laju sangat tu tuan, saya banyak kampung tak buat lagi. Okey Tuan Fazrul, apa yang feedback boleh bagi? Tak banyak tak apa, sedikit je. Rasa masa nak motor tu rasa laju sikit lah. Gear dia pun masuk saya okey. So tak kisahlah nak memotong. Macam potong, tapi sebelum ni potong ni macam rasa macam tak pergi je. Was-was ni. Oh was-was lah, kereta tadi tu. Kereta dah dekat tu. Wan, apa dia mencinuk. Tu yang pasal RPM dia macam ni. Rasa RPM, macam masa tukar gear. Saya tengok tadi ada cakap RPM dia kurang sikit daripada sebelum ni. Maknanya yang 100, kalau buat 100 berapa RPM? Dalam 3 lebih kot. 3 lebih kan? Okay, sekarang tadi 2.8 2.8 kalau RPM kurang sepatutnya minyak nanti insyaAllah kurang lah kot. Lepas 14 hari saya bagi 14 hari nanti feedback lah. Okay, itu saja untuk sementara ni. Nanti insyaAllah kita akan bagi feedback melalui WhatsApp tu kalau dia rakam sendiri. Kita buat tu